Orang tua ni tak tahu tekan apa. Jalan-jalan cari pasal. Ha. Ini birthday kita. Happy birthday. Kita dah tua. Ada kisah. Saya muda. Ini orang tua nombor dua. Tua sangat je. Tua sikit kita. Panas lah. Tapi make up saya tau. Tak, sekarang ni keluar. Kita naik kereta, kita keluar sini tau. Malam mana? Sinilah tempat dia. Dalam ni. Nampak bunyi sikit, main panah. Dah nak balik resort. Dah balik resort tadi, keluar ke sana. Ke mana? Ah, ke sini. Ke sini. Tempat dia lah. Wes, wes, wes. Ada orang wes. Awak cakap lah awak nak balik resort. Tadi awak cakap awak nak jalan-jalan. Dah sampai jalan-jalan dah nak balik. Jangan ke mana eh? Benda kita tau. Ah, marah pula. Kita turun situ. Kan? Keluarnya. Oh, U-turn. Sana lah. Kan? Masuk tu. Mak Zat kena tengok. Kali nak balik tak tahu bilik lah. Kita ni sini lah. Sebab tadi kita intern. Kali dah balik sini. Haa, haa. Nak balik bilik. Yang kena jalan-jalan. Eh, saya tak tahu tak nak balik bilik kat mana tau. Betul kan ni. Naik bagi je lah. Ha? Bagi je lah. Kenapa? Panas. Abang yang tadi duduk pusing tak panas? Bukan pasal panas. Awak tu larat ke nak jalan? Syai ni larat. Awak tu larat ke? Ni orang tu. Syai ni tua sikit. Awak ni tua banyak. Kalau balik tu berat.